Projek Mega di Malaysia. Malaysia telah dinobatkan sebagai negara terbaik dunia untuk melabur atau menjalankan perniagaan pada tahun 2019 menurut majalah CEO World. Walaupun Malaysia gagal untuk menjadi negara maju 2020, ekonomi Malaysia tetap menunjukkan pertumbuhan yang baik. Dalam pada masa yang sama, beberapa projek mega telah dirancang dan ada yang telah hampir siap untuk digunakan. Jadi, mari kita lihat projek mega yang telah menelan belanja berbilion-bilion ringgit. Pertama, Menara PNB 118. Menara PNB 118 atau Menara Merdeka PNB 118 merupakan mercu tanda baru bagi Kuala Lumpur. Projek ini telah menelan belanja sekitar 5 bilion ringgit secara keseluruhannya dan dibiayai oleh Permodalan Nasional Berhad PNB. Menara ini berketinggian sekitar 644 meter yang terdiri daripada 118 tingkat. Pembinaan projek ini bermula pada tahun 2016 dan dijangka siap menjelang 2021. Menara ini akan meliputi lebih 3 juta kaki persegi yang terdiri daripada ruang pejabat, hotel, parkir serta dek pemerhatian tertinggi di Asia Tenggara. Kedua, Lebuh Raya Pan Borneo. Lebuh Raya Pan Borneo merupakan antara projek infrastruktur terbesar negara dan ia dilancarkan pada tahun 2015. Mengikut pelan asal, Lebuh Raya ini akan menghubungkan Sabah hingga ke Sarawak dengan jarak keseluruhan sebanyak 2,325 km yang tidak menggunakan tol. Kos keseluruhan untuk membiayai projek ini adalah sekitar RM27 bilion dan dijangka siap pada tahun 2023. Ketiga, TRX, The Exchange 106. TRX atau Tun Razak Exchange merupakan projek pembangunan ikonik seluas 72 ekar di Jalan Tun Razak, Kuala Lumpur. Pembinaan projek ini melibatkan dana sehingga 40 bilion ringgit dan projek ini juga terpalit dengan skandal 1MDB. Walau bagaimanapun, menara The Exchange 106 sedang giat dijalankan. Menara ini mempunyai ketinggian sekitar 492 meter dan mempunyai 106 tingkat. Menurut projek asal, TRX bakal menawarkan unit rumah, hotel mewah, ruang pejabat dan menara. Keempat, Laluan Rel Pantai Timur ECRL. ECRL atau East Coast Rail Link adalah projek infrastruktur kereta api standard yang menghubungkan wilayah ekonomi Pantai Timur ke Semenanjung Barat Malaysia dan wilayah Tengah. Selepas beberapa masalah dan isu yang timbul, projek ini telah ditambah baik dengan kos sekitar RM44 bilion. Projek ini menawarkan laluan sepanjang 640 km merentasi Kelantan, Terengganu, Pahang, Negeri Sembilan dan Selangor. Kereta api ini boleh membawa penumpang dan kargo dengan kelajuan yang berbeza. Projek ini dijangka siap pada tahun 2026. Kelima, Kereta Api Berkelajuan Tinggi Kuala Lumpur-Singapura HSR. Pada September 2010, Perdana Menteri ketika itu telah mengumumkan mengenai pembinaan projek kereta api ini yang melibatkan Malaysia dan Singapura. Kos yang ditanggung kerajaan dianggarkan sekitar 77 bilion. Projek ini dijangka siap pada tahun 2026. Mengikut pelan asal, projek ini menawarkan kereta api berkelajuan tinggi sejauh 350 km dari Kuala Lumpur ke Singapura yang mengambil masa sekitar 90 minit sahaja dengan kelajuan maksimum 320 km sejam. Keenam, Bandar Malaysia. Bandar Malaysia merupakan sebuah projek yang dibangunkan di lapangan terbang lama Pangkalan Udara Kuala Lumpur di Sungai Besi. Ia merangkumi kawasan seluas 486 ekar. Kos pembinaan secara keseluruhan bernilai sekitar RM140 bilion. Projek ini akan mengambil masa selama 15 hingga 25 tahun untuk disiapkan sepenuhnya. Ia bakal menawarkan ribuan rumah mampu milik dengan kemudahan seperti LRT, MRT serta HSR. Ketujuh, terakhir dalam senarai adalah Forest City. Forest City merupakan projek mega yang bernilai sekitar RM410 bilion yang terletak di Johor.
Projek ini dibina atas 4 pulau buatan manusia. Selepas siap dibina, Forest City dianggarkan akan didiami sekitar 700,000 orang penduduk. Ia menawarkan kediaman mewah, sekolah antarabangsa, pusat beli belah, hotel dan banyak lagi. Mengikut satu kenyataan, harga kediaman yang dijual di sini bermula RM600,000. Projek ini dijangka siap pada tahun 2030. Kesimpulannya, projek-projek mega yang dilaksanakan ini haruslah memberi impak yang lebih besar kepada ekonomi negara serta membuka lebih banyak peluang pekerjaan kepada rakyat Malaysia. Peluang pekerjaan yang diwujudkan pula haruslah dengan gaji yang lebih baik supaya Malaysia dapat mencapai status negara maju pada masa hadapan. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.